Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'd. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada petang ini 21 Ramadan 1442 Hijriah bersamaan dengan 3 Mei 2021 Masihi, Allah Taala panjang lagi usia kita dapat bersama-sama dalam program yang dianjurkan oleh RH Qiraat Center. Dan terima kasih kepada Pak Datin dan timnya yang memberi juga kesempatan pada Ustaz untuk bersama-sama dengan tuan-tuan puan-puan semua, asatizah semua, untuk kita teruskan lagi pembincangan berkenaan dengan metodologi qiraat yang kita ambil daripada usul riwayat qulun, atau yang kita bincang adalah usul riwayat qulun pada petang ini, sambungan kepada apa yang kita telah bincang sebelum daripada ini, insyaAllah. Dan pertemuan pada hari ini adalah pertemuan yang keempat. Okey. Sekejap ya, saya nak setting di Facebook. Rasanya dah okey. Okey, pertemuan yang keempat hari ini insya-Allah 3 Mei 2021 merujuk kepada buku At-Tuhfatul Jawhariyah dalam memahami usul riwayat waras menurut Tariq Asy-Syatibiyah. Buku yang Ustaz susun, bagi Ustaz lah, Ustaz susun kira nak kata puas hati sangat pun tidak, tapi alhamdulillah beberapa rujukan yang diguna, dan setelah melalui proses mengajar sebelum daripada itu, jadi terdapat fahami apakah persoalan-persoalan yang biasa ditimbulkan dalam pembaca di kalangan pencipta ilmu qiraat tentang riwayat waras. Jadi tersusunlah buku ini. Mudah-mudahan dapat faham dengan jelas, dan perkongsian pada hari ini adalah memang kulit ke kulit daripada apa yang terdapat dalam buku. Ya. Jadi insyaAllah kita masih lagi dalam bab mad dan qasd. Belum selesai lagi, dan kalau kalau tak ada apa-apa halangan, jalan clear, tak ada banyak roadblock apa semua, kita akan habis hari ini tentang bab mad dan qasd. Ya, mad dan qasd, panjang ceritanya. Okey. Walaupun sentuh tidaklah banyak sangat tentang mad, ya. Okey. Ini ulang semula tentang tentang mad badal. Tentang mad badal. Okey. Mad badal telah pun kita bagi definisi sebelum daripada ini. Takrif kepada mad badal, dan juga sedikit sebanyak tentang kaitan dengan mad badal. Jadi hari ini kalau boleh kita lihat semula tentang mad badal yang kita sebut sebagai huruf hamzah yang terletak sebelum mad. Hamzah yang terletak sebelum mad dan selepas mad itu terdapat satu huruf yang kita waqaf. Okey. Dianya berbaris atas seperti kalimah mustahzi'una. Jadi di sini mustahzi'una ada yang namakan sebagai syibih badal lah, menyerupai mad badal. Ada yang tak namakan syibih badal, memang mad badal lah tu dia. Dan jadi kita tak kisahlah nak kata syibih badal ataupun mad badal. Cuma kita faham dari segi pattern dia tu. Patternnya ialah ada hamzah, selepas tu ada mad, selepas tu ada satu lagi huruf. Yang mana huruf yang hujungnya? Huruf yang hujungnya adalah berbaris di atas. Wah, baru nampak Kak Ros. Ha? Alhamdulillah, sama-sama Masjid Nabawi. Eh? Kak Ros dekat luar, Ustaz kat dalam. Ustaz Itikah dalam. Okey. Jadi contohnya kalimah mustahzi'un. Mustahzi'un
Dalam ayat tu juga dia ada mak badal yang lain. Dia ada mak badal yang kita namakan sebagai badal wasli. Okey. Baik, contoh yang Ustaz ambil daripada ayat 14 surah Al-Baqarah, wa idza laqul ladzina amanu, itu satu mak badal. Qalu amanna, itu juga mak badal. Semuanya kita panggil badal wasli. Sebab apa? Sebab dia bukan berada di patternnya bukan berada di hujung kalimah. Patternnya di awal. Patternnya di awal. Walaupun waf ataupun kita wasal, dia tak ada, dia tidaklah seperti mana kalimah mustahzi'una. Yang ni kita namakan amanu amanna sebagai badal wasl. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Terus lagi sampai jumpa mustahzi'un, maka dia ada formula dia. Dia ada tertib wajah-wajah dia. Iaitu kalau tengok dalam jadual tu, rasanya tak susah ya. Kalau kita merujuk kepada jadual, mungkin peringkat yang pertama, peringkat awal-awal talaki memang selalu kena catat, kena ada apa, kertas layan yang kita tulis tak asing tu untuk senang rujuk. Peringkat awalnya begitu. Memang kalau Ustaz pun habis satu juzuk lah kalau dalam Ustaz tu semua tercatat. Assalamualaikum. Sebab tak ingat ya peringkat awal. Tapi lama kelamaan tu insyaAllah kita dapat ingat. Formula dia ni. Susunan tertib wajah-wajahnya. Contohnya macam ni. Kalau kita baca amanu dengan amanna dua harakat. Okey. Yang kalau amanu harakat, maka jumpa lagi mak badal lain, mak badal yang wasli, yang kita nama mak badal wasli tu memang kena follow yang pertama lah. Dua rakat, dua rakat, dua rakat. Last kali mustahzi'un itu, dia boleh enam, dia boleh empat dan boleh dua. Boleh dua. Jadi menurun daripada yang paling mukaddamnya dengan enam rakat, lepas tu empat, lepas tu dua. Okey, kita baca begitu. Ya, sampai di mustazi'un kita buat tiga kali ulang di situ dengan tiga wajah ya, 6 4 2. Contohnya wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustazi'un. 6. Mula dengan 6, mustahzi'un 6. Lepas tu ulang pada mustahzi'un, mustahzi'un. Itu 4. Lepas tu ulang lagi, mustahzi'un 2. Itu shortcut lah. Tak perlu ambil daripada awal, wa idza laqul ladzina amanu. Tu nak shortcut. Okey. Jadi ingat itu tertib dia. Track dia gitu. Kalau dua harakat yang badal wasli. Kalau badal wasli 4, maka mustahzi'un kita buat 6 dengan 4. Dia tak boleh 2. Kalau perhati, boleh faham rasanya. Kalau badal wasli 4, yang wakaf itu level dia tak boleh kurang daripada badal wasli. Yang badal wakfi tak boleh kurang daripada badal wasli. Dia sama ada sama level ataupun lebih. Macam tu. Ya? Sebab dia arid li sukun. Arid li sukun, dia arid li sukun tu dia tak martabat dia atas lagi. Kemudian badal wasli kalau buat 6, 6 level, kalau ingat formula level tak boleh kurang daripada yang badal wasli tu, bermakna 6 jugalah. 6 sama 6. Jadi total kesemuanya adalah 6 wajah. Itu untuk huruf yang terakhir tu baris di atas. Sekarang kita nak tengok kalau huruf yang diwakafkan itu baris di bawah, pattern yang sama ada di tengahnya dalam ayat itu ada badal wasli, yang last tu ialah ada apa tu, last tu huruf yang berbaris di bawah seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Okey, baik, silakan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat surah Ar-Ra'd, wallazina atainahum, tu mak badal, atainahumul kitaba yafrahuna bima, terus lagi sampai jumpa ma'ab, itu badal waqfi, badal waqfi. Jadi kalau kita baca atainahum dengan dua harakat,
Maka pada ma'ab level apa ni, pattern yang sama dengan tadi mustahzi'un, dia boleh buat 6-4-2. Okey, itu formula yang asas, memang kita dah faham yang tadi. Copy je 6-4-2 ya. Copy je 6-4-2. Kemudian kalau kita baca dengan dua harakat juga, ya, dua harakat lagi kita buat yang bacaan dengan raum, hanya dua harakat. Hanya dua harakat sahaja bila kita baca dengan wajah raum. Macam mana bunyinya? Ilaihi ad'u wa ilaihi ma'abi. Ma'abi. Dia bunyi 1/3 harakah. Ma'abi. Okey, itu kalau kita baca wajah raum. Bermakna di situ dah ada empat wajah, ya. Empat wajah. Okey. Baik, terusnya. Terusnya ialah yang empat harakat. Yang empat harakat, kalau kita baca atainahum empat harakat, atainahum sampai di ma'ab, kita boleh buat 6 dengan 4 seperti yang mustahzi'un tadi. Dan kita juga boleh buat raum tapi dengan 4 harakat sahaja, tapi bukan 2 dan bukan 6, hanya dengan 4 harakat sahaja. Okey, kemudian kita baca dengan atainahum 6 harakat pada badal arid lisukun tu, badal waqfi, kita boleh buat 6 harakat seperti mustahzi'un tadi, copy paste saja, cuma plus lagi dengan raum. Bila nak plus dengan raum tu, dia akan mengikut qadar harakat badal wasli tu berapa harakat. Okey. Boleh ya? Okey, baik. Sekiranya huruf akhir selepas mat itu. Sekarang kita tengok kalaulah akhir selepas mat itu berbaris di hadapan dan padanya juga terdapat mat badal pattern yang lain baris depan, la ra'ufun itu kalau wakaf pada la ra'uf, ceritanya. Tapi kalau kita tak wakaf pada la ra'uf, baca biasa je lah. Jadi patternnya macam mana atau wajah-wajahnya macam mana, lagi tambah 15 wajah. Ya, 15 wajah. 15 wajahnya ialah 6, kalau baca imanakum dengan dua harakat, la ra'uf 6-4-2. Sama dengan mustahzi'un. Jangan pening-pening. Jangan terkejut nampak 15. Tapi dia benda yang sama. 6-4-2. Sama mustahzi'un tadi. Cuma dia tambah lagi ismam. Dia tambah ismam. Juga boleh buat 6-4-2. Tambah lagi dengan raum. Raum dia follow yang tadi. Yang ma'abi, yang baris bawah tu. Copy paste saja. Bermakna di situ dah 7 wajah. Dah 7 wajah. Okey. Kalau kita baca badal imanakum dengan 4 harakat, la ra'uf, copy paste macam mustahzi'un tadi, 6 dengan 4, itu dengan keadaan mematikan fa, la ra'uf, matikan fa, dan boleh buat ismam. Ismam macam mana? Muncung bibir mulut saja. Muncung bibir mulut. Selepas cukup 6 harakat, la ra'uf, itu cukup la ra'uf muncung. Matikan fa, kemudian muncungkan bibir mulut. Okey. Baik. Dan plus lagi dengan raum. Nak ambil berapa harakat masa raum? Tengok yang kita baca badal wasli tadi, berapa harakat. Kalau 4, 4. Okey. Yang 6 harakat pula, Okey. Yang 6 harakat kita akan baca dengan sama, ya, 6 harakat juga apa tu, la ra'uf dalam keadaan matikan fa, kemudian
kita buat ismam 6 harakat juga, kemudian kita buat rom juga 6 harakat. Okey. Baik. Baik, selesai. Terus. Habis, habis mak badal. Ada yang tak berapa jelas? Pandangan tu dah selesai ya mak badal? Dah selesai mak badal. Maknanya kaitan badal wasli dengan badal waqfi dah selesai. Sekarang kita nak tengok hukum mad yang baru. Ya, hukum mad yang baru iaitu mad lin. Ya, iaitu mad lin. Lin huruf waw dan ya mati. Kalau kita belajar tajwid hafz memang kita dah tahu dah kalau sebut mad lin. Cuma ada beza sikit dengan waraj ni. Ya, ada beza sikit, khusus ada yang khusus bagi waraj ni. Tiap-tiap huruf waw dan ya yang mati sebelumnya terdapat huruf yang berbaris di atas. Okey, sama sama dengan yang takrif kepada mad lin yang kita dah belajar hafz. Cuma hukum mad lin yang dimaksudkan di sini bagi bacaan waraj ialah apabila terdapat huruf hamzah. Ya, apabila terdapat huruf hamzah, ada huruf hamzah bagi okey kejap ya. Okey, bagi riwayat waraj, kalau ada hamzah selepas ya, ada hamzah selepas waw, maka bagi riwayat waraj dia berbeza dengan riwayat ataupun qiraat yang lain. Kalau tak ada hamzah, kalau tak ada hamzah, kena faham betul-betul ni. Kalau tak ada hamzah selepas ya, tak ada hamzah selepas waw, bacaannya sama dengan qiraat lain. Ketika wasal sama, ketika waqaf pun sama. Okey? Baik. Maka mad lin sedemikian yang kita sebutkan tadi, ada hamzah selepas ya atau selepas waw, boleh dibaca dengan dua wajah. Sama ada wasal atau waqaf. Kalau baca sambung pun sama, waqaf pun sama, iaitu kita boleh panjangkan 4 harakat dan ataupun dipanjangkan 6 harakat. 4 harakat kita sebut tawassut. Tawassut. Ataupun 6 harakat kita sebut madu tawil. Ataupun dikatakan juga isba'. Ya, tawassut atau madu tawil. Ya. Ini hanya khusus riwayat waraj. Riwayat qiraat yang lain tu tak seperti waraj berkenaan dengan mad lin. Contohnya, ya, contoh. Tengok ayat wala tai'asu. Wala tai'asu. Wala tai'asu itu dia ada huruf ya yang mati sebelumnya baris atas. Alif tengah-tengah tu, alif ada tanda bulat tu, abaikannya. Dia hanya ada pada tulisan, tak ada pada bacaan. Ya, itu akan ada kaitan dengan qiraat yang lain. Okey. Jadi kalimah ini, selepas ya mati ada huruf hamzah. Bila ada huruf hamzah, maka kita panjangkan 4 harakat ataupun 6. Wala tai'asu. Itu 4. Tai'asu. Boleh juga 6. Tai'asu. Waqaf atau wasal sama. Okey. Sebelahnya tu ada silapan sikit. Bukan yai asula tapi la tu duduk depan tu. Mungkin dah bila dah paste tu dia jadi right left tu bertukar ya. La yai asu pun sama. La yai as. Itu 4. Yai as. Ataupun 6. Yai as. Okey. Kahai'ah. Kahai'ah juga boleh 4-6. Kahai'ah. Kahai'ah. Kita letak lidah pada huruf ya lah. Kahai lidah pada huruf ya. Sebab dia berlaku situ, mad lin ya itu bukan yang bukan seperti mad asli daripada jauf. Yang ni
dia kena letak di huruf ya, ya, dan berlaku mat di situ. Okey, kemudian sawah, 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 sawi pun sama. Ya, ketika wakaf saw ataupun nam saw. Jadi itu maklin bagi waras dan mudah untuk kita kenal qori, qori-qori atau sesiapa yang baca Al-Quran, dia panjangkan kahiyah contohnya, memang confirm dia baca waras. Dia baca waras. Ya. Okey. Boleh, boleh faham ya? Okey. Sekiranya berhimpun mad lin dengan mad badal. Kalaulah dalam ayat itu ada mad lin dan ada juga mad badal. Mad lin kita dah tahu. Boleh baca 4, boleh baca 6. Mad badal pun kita dah belajar. Boleh 2, boleh 4, boleh 6. Okey, cumanya ditegah daripada membaca mad lin 6 harakat. Tak boleh baca mad lin 6 harakat apabila mad badal kita baca 2 atau 4. Kalau dah baca mad badal 2 harakat, tak boleh panjangkan 6 harakat mad lin. Okey? Mad lin tak boleh panjang 6, kena 4 jelah. Kalau mad badal baca 4 harakat, juga sama, mad lin tak boleh panjangkan 6, kena 4 jelah. Contohnya firman Allah Subhanahu Wa Taala, ustaz ambil ayat yang lain daripada dalam buku, ustaz ambil contoh ayat yang lain, ayat yang dekat sikit, ada mad badal, ada mad lin. Kalau dalam buku ustaz tu dia jauh sikit, ya. Jauh antara mad badal dengan mad lin. Ini daripada surah Al-Maidah ayat yang ke-94. Okey. Ya ayyuhallazina amanu. Itu checkpoint pertama kita jumpa mad badal. Baik, kita jumpa mad badal. La yabluwannakumullahu bi syai'in, itu mad lin. Sekarang kita nak baca mad badal 2 harakat. Ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakumullahu bi syai'in minas sayd. Kena 4 harakat sahaja mad lin. Okey, itu track pertama. Track yang kedua, kita baca mad badal 4 harakat. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas-sayd. Sama-sama 4. Okey. Bila kita baca mad badal 6 harakat, maka mad lin baru boleh baca 4 dan baru boleh baca 6. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas-sayd. Buat 4 dulu, lepas tu buat 6. La yabluwannakumullahu bishay'in minas-sayd. Gitu caranya. Jadi totalnya ialah 4 wajah kita boleh baca. Jadi track ni kena jaga. Track ni jaga, kena jaga. Memang bacaan waras ni dia formula macam belajar matematik. Macam matematik. Kalau orang yang minat matematik tu, dia sukalah macam-macam gini ni. Formula-formula ni. Ya, dengan angka-angka. Kalau tak berapa minat angka-angka ni, susah jugalah untuk baca waras. Ya. Okey. Baik, selesai. Itu satu pattern. Satu pattern apa? Checkpoint pertama, checkpoint kedua, mad lin. Okey. Sekarang kita tengok terbalik. Checkpoint pertama mad lin, checkpoint kedua mad badal. Terbalik ya. Jika mad lin terletak di awal dan mad badal pula di akhir seperti firman Allah Taala, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna 'alaihim. Itu silah mim jamak, jangan lupalah dah belajar tu. Fatahna 'alaihim abwaba kulli syai, dah jumpa madin. Okey, itu checkpoint pertama. Pergi lagi, hatta farihu bima utu. Checkpoint kedua badal, maka susunan wajah-wajahnya seperti berikut.
lain, kita akan mula dengan 4 harakat. Sampai di mak badal, kita boleh buat mak badal 2 harakat boleh, 4 harakat boleh, 6 harakat pun boleh. Dia terbalikkan aja. Kalau kita dah faham yang tadi, yang baru disebut tadi, balikkan, terbalikkan dia. Warnanya sama. Di checkpoint pertama mak badal, kalau baca 2, hanya 4 saja mak lin. Kalau mak badal 4, hanya 4 juga mak lin. Kalau 6 mak badal, baru boleh 4, baru boleh 6. Okey, bermakna ketika 6 tu boleh 2-2 ya. Wajar. Okey, sekarang ni Syai'in kalau kita buat 4, 2, 4, 6. Dan kalau mak lin dah baca 6 harakat, maka pada mak badal hanya boleh 6 harakat saja. Ya. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna 'alaihim akulli shay'in hatta idza farihu bima utu. 6, semuanya 6. Ya, untuk ayat yang keempat. Okey. Di sana ada kalimah yang dikecualikan. Maknanya kita dah belajar tadi tentang mak lin, dah diperkenalkan tentang mak lin khusus untuk waras bila mana ada hamzah. Bila ada huruf hamzah selepas waw ataupun selepas ya yang mati. Okey. Di sana ada kalimah yang tak boleh. Yang tak boleh tak boleh baca dengan 6. Kita kena qas sahaja. Ya. Kalimah mau'ila pada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahfi ayat 58. Bal lahum mau'idul lan yajidu min dunihi mau'ila. Kalau tengok di sini kalimah ini wa mati sebelumnya baris atas. Selepas waw mati ada hamzah. Patternnya sama dengan yang kita dah tunjuk contoh-contoh tadi. Tetapi kali ini tak boleh baca 4, tak boleh baca 6, kena baca 2 saja. Kena baca kos sahaja. Kena baca kos sahaja. Cuma kena ingat istilah kos di sini tanpa mat langsung. Tak ada mat. Okey, faham? Bukan maknanya 2 rakaat seperti mat asli, mau ila, tak mau tu. Tak boleh baca dengan 2 rakaat seperti mana kita faham mat asli. Dia maksud kos ni tanpa mat, tak ada mat langsung. Mau ila sekadar, kita lalu matikan waw, mau ila. Okay, tu kata atau perkataan pertama. Perkataan kedua dalam surah At-Taqwir, al-mau'udah. Al-maw'udah. Wa idhal maw'udatu su'id. Ada waw mati. Sebelumnya baris atas. Selepasnya hamzah. Kalau kita hafal dah tentang mak lin, kita hafal mak lin, oh di sini kena 4-6. Gitulah seolah-olahnya. Ya? Kita akan kata kena 4-6. Jangan lupa, ini kalimah yang dikecualikan juga. Tak boleh baca 4-6. Kena baca kos saja yang bermaksud tak ada mak langsung. Wa idal mau'udatu su'ilat. Okey. Mak badal macam mana mak badal? U'udatu su. U'udatu. U'udatu mak badal di situ ada mak badal. Boleh dua, boleh empat, boleh enam. Wa idal mau'udatu su'ilat. Wa idal mau'udatu su'ilat. Wa idal mau'udatu su'ilat. Tak ada halangan. Ataupun tidak ada apa-apa perkara yang menegahkan daripada baca mat badal dengan 2-4-6 pada kalimah mau'udah. Yang tak boleh hanya ialah mat lin. Okey? Baik. Jadi dua kalimah ni kena ingatlah dalam banyak-banyak Quran. Dalam, kalau kita katakan dalam 30 juz tu, dua kalimah ini tak boleh 4, tak boleh 6. Okey, selesai. Manakala lafaz sawati. Kalimah sawati, patternnya mak lin juga.
ada waw mati, sebelumnya baris atas, selepasnya ada hamzah. Sama ya? Sama pattern yang kita dah belajar. Iaitu pada kalimah sawatihima, surah Al-Araf ada, surah Taha ada. Okey. Sawatikum dalam surah Al-A'raf. Jadi dia datang daripada kalimah yang sama, sawati, sama ada berubah domainnya hima atau kum. Di sini harus kita baca matlin dengan dua wajah. Boleh kita baca dengan dua wajah, tapi bukan 4-6. Dua dengan 4 saja. Dua kos dan tawasuk. Kena faham? Kos di sininya ialah tanpa mat. Okey, kos di sini tanpa mat. Kos dan tawasud. Baik. Bila kita baca kos dan tawasud di sini, pada mad badal pula boleh tiga wajah. Mad badal boleh tiga wajah. Atikum, atikum, 4 dan 6. Atikum. Baik. Tapi secara nak jelas, nak apa ni, lagi terperinci, tengok pada jadual yang Ustaz tunjuk di sini, keseluruhan wanya sau tu lin, ya, sau tu lin, a tu mad badal. Di sini kita boleh buat 4 wajah. Kos sau maksud kos tanpa mad. Ambil perhatian, maksud kos tanpa mad. Sau a 2 rakaat. Sau a 2 rakaat. Kemudian sau a 4 rakaat. Kemudian sawa mad badal tu 2, 4, 6 boleh. Bila kita buat saw dengan 4 harakat, saw dengan 4 sampai di a hanya 4 saja. 4 sama 4. Saw sama-sama 4. 6 tak ada cerita. 6 tak boleh. Ya. Yeah. Untuk panjangkan matlin dah tak boleh 6. Mad badal boleh 6. Itu pun ketika kos pada matlin. Jadi di sini dia kalimah yang khusus. Toriknya atau tracknya begitu. Ya, tracknya begitu. Kita nak buat macam mana? Dah tracknya macam tu, kita baca begitu jelah. Habis tu kalau kita baca sawa dengan 4, kemudian mad badal kita nak buat 6, tak boleh ke? Tak boleh baca ke? Baca tu boleh, cuma salah. Baca boleh aje. Sawa tak adalah susah pun, boleh aje. Cuma salah track. Salah track tak sampai ke destinasi yang nak pergi. Yeah? Okey. Selesai. Tengok contoh ayat ni yang daripada ayat 27 surah Al-A'raf. Ya bani Adam. Adam itu mad badal, ya. Mad badal la yaftinannakum syaitanu kama akhraja abawaykum minal jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma. Sampai okey, pertama kalau kita baca mad badal Adam 2 harakat Adam. Okey, ingat bila kita min kita mad badal 2 harakat, jumpa lagi depannya ada mad badal, dia copy paste saja, dia akan baca 2. Eh, dia akan baca 2 harakat juga mad badal yang akan jumpa nanti, iaitu pada kalimah sawa mad badal kena 2, dan saw itu kos tanpa mad. Sawatihima. Okey, selesai track pertama. Sekarang track kedua, mad badal Adam buat 4 harakat. Adam 4. Sampai di saw, kos dibaca tanpa mad. Saw tanpa panjang. Saw sampai di buat 4 juga. Kenapa buat 4 juga? Sebab main daripada awal tadi, checkpoint pertama Adam tu 4, maka atihima 4 juga. Okey, itu track 4 harakat mad badal. Sekarang ni masih lagi track mad badal 4 harakat. Okey, track mad badal 4 harakat. Pada saw kita buat tawasud. Kita buat tawasud. Saw tawasud.
dan atihima dia ikut main tu. Main tu berapa harakat tadi? Adam 4 harakat, maka A pun 4 harakat. Bermakna semasa 4 harakat mak badal, Adam dipecah kepada dua pada saw. Pertama tanpa mat, kedua tawassut. Okey. Last kali. Last kali mak badal 6 harakat. Adam sampai di saw. Saw dah tak boleh dah. Dah tak boleh dah. Level dia tak boleh pergi sampai 6 sebab dia hanya boleh tawassut saja. Okey, maka dia kena kos. Dia kena kos tak apa ni, kena tawassut, sorry, kena kos pendek tanpa mat, saw sampai di a kena ikut yang awal tadi berapa harakat. Atihima tak payah fikir banyak sangat. Atihima tak payah fikir banyak sangat. Kenapa? Kerana dia cuma mengikut sahaja Adam itu berapa harakat kita baca. Kalau dua, dua lah dia. Kalau empat, empat lah. Kalau enam, enam. Yang penting, yang saw kena faham. Okey. Saw tu dia tak boleh enam. Dia cuma boleh baca kos dengan tawassut sahaja. Itu pun boleh tawassut semasa track mak badal empat harakat. Okey. Kalau mak badal dua harakat, tak boleh lagi. Kalau enam harakat pun tak boleh tawassut. Okey? Boleh ya? Boleh faham? Jadi rasanya dalam jadual ini rasanya kalau kita belum ingat lagi lah. Macam mana nak ingat ni formula ni? Ingat itu yang kedua. Yang penting faham. Kalau follow kepada jadual ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh baca. Alhamdulillah lah. Kalau tengok jadual pun pening macam mana nak buat. Tengok jadual pun tak boleh nak buat. Itu susah sikit. Okey. Baik, perhatian. Ini dah last. Perhatian. Tak sangka pula cepat habis. Apabila berhimpun, dua sebab terjadinya mat pada satu huruf, maka diambil kira yang terkuat sahaja. Okey? Bila berhimpun dalam ayat, dalam satu kalimah itu. Bila berhimpun dalam satu kalimah itu, dua sebab terjadinya mat, dua sebab terjadinya mat, maka diambil kira yang terkuat saja dan dilenyapkan yang yang lemah. Kita buangkan yang lemah itu ataupun tak diambil kira yang lemah itu, seperti firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ya ayyuhalladzina amanu la tuhillu sya'airallahi wala syahrul haram wala al-hadiya wala al-qalaid wala amin. Nampak di sini pada kalimah amin dia ada dua hukum mat itu. Satu dia jadi mat lazim. Satu lagi dia jadi mat badal, ya. Berhimpun di sini. Amin ada dua sebab terjadinya mat. Sukun selepas alif ada sukun, ada huruf mati selepas alif iaitu mim. Mim tu mati tu. Mim yang ada sabdu tu asalnya ada dua mim. Satu mati dan satu lagi berbaris. Okey, jadi ada double mim. Jadi di sini bila berlaku begitu selepas alif ada ada huruf yang sukun, maka dia dihukum sebagai mat lazim. Kalimah ini juga kalau kita lihat selepas hamzah ada alif, hukum apa? Dia adalah mat badal. Jadi antara nak ambil kira kita nak hukum ataupun nak pakai yang mana? Nak pakai yang mat lazim ke nak pakai yang mat badal? Nah, ini dibincang kerana apa? Kerana kita dah tahu mat badal waras kan boleh 2 4 6. Kalau tak dibincang di sini mungkin akan keliru, satu hari nanti mungkin keliru. Oh, pertama buat 2. Wala amin. Oh, 2. Kemudian wala amin. Itu 4. Kemudian barulah panjang wala amin. Dia beramalkan dengan mat badal. Boleh tak nak beramalkan? Jadi di sini dibaca kalimah ini dengan mat yang terkuat iaitu isba', iaitu 6 harakat kerana dia adalah dihukum sebagai mat lazim. Okey, dihukum sebagai mat lazim. Dia maksudnya di sana ada martabat mat. Ya, ada martabat mat.
yang teratas sekali untuk kita faham ke situasi ini. Apabila dia bercampur dua mat dalam satu kalimah ini, nak pakai yang mana, kita kena faham level mat. Yang teratas adalah mat lazim. Jadi yang teratas mengatasi yang bawah. Selepas daripada mat lazim, barulah diikuti dengan mat muttasil. Mat muttasil. Selepas daripada itu, baru diikuti dengan mat arid. Mat arid lisukun. Kemudian diikuti pula dengan mat munfasil. Yang last sekali, baru diikuti oleh mat badal. Sebab itu tadi, yang kita bincang mat badal waqfi dengan badal wasli, oleh kerana nama dia badal arid lisukun, maka level dia tu tak boleh kurang daripada badal wasli. Sebab martabat mat badal paling bawah. Okey. Kalau arid lisukun, dia tak boleh kurang. Sama level, okey. Sama panjang, okey. Tapi kalau kurang panjang daripadanya, tak boleh. Jadi nak sebutnya di sini kalimah almi beramal dengan yang mana satu? Lazim atau badal, maka beramal dengan mak lazim kerana dia level dia di atas. Ya, martabat yang paling atas. Okey, ini contoh. Misal yang kedua, lagi. Misal yang kedua kita tengok firman Allah. Falamma ra'a aydihum. Sekali kita tengok mak munfasil. Kan ra'a aydihum mak munfasil. Macam mana kita mak munfasil? Kena mak munfasil. Ada alif selepasnya hamzah. Okey, ada alif selepasnya hamzah. Mak munfasil lah tu. Dan dalam masa yang sama, kalau kita perhati, kita belajar mak badal. Mak badal macam mana? Lepas hamzah ada alif. Kan? Lepas hamzah ada waw. Lepas hamzah ada ya. Itu mak badal. Dan memang pada kalimah ra'a ini, dia berhimpun dua hukum mat. Mak munfasil pun ya, mak badal pun ya. Jadi sekarang nak beramal dengan yang mana satu? Nak beramal dengan mak munfasil ke nak beramal dengan mak badal? Kalau beramal dengan mak badal bermakna 2, 4, 6. Falamma ra'a aydiyahum, itu 2. Falamma ra'a aydiyahum, itu buat 4. Falamma ra'a aydiyahum, itu buat 6. Jadi sebenarnya tak boleh beramal dengan mak badal kerana merujuk kepada martabat mat. Yang teratas daripada mak badal ialah mak munfasil. Maka dia pakai yang level atas. Dia pakai martabat yang atas beramal dengan yang level yang teratas, iaitu mak munfasil. Kalau sambung kena pakai mak munfasil. Tapi kalau wakaf kita beramal dengan mak badal. Falamma ra'a, itu 2 harakat. Boleh juga buat 4. Ra'a. Boleh juga buat 6. Ra'a. 6. Boleh. Tapi kalimah ra'a ini sebenarnya dia tak bunyi ra'a lah. Dia bunyi taklil. Kita belum belajar lagi. Tak contohlah bunyi dengan taklil sebab belum belajar lagi. Yang penting tuan-tuan dan puan-puan faham. Di sini tentang kalimah yang berhimpun dalamnya tu 2 hukum mat. Ya. Dua hukum mat. Okey, baik. Alhamdulillah, habis. Habis bab yang keempat. Habis bab yang keempat, dan kita ni sebenarnya kalau kita rujuk dalam buku ini, dia ada 13 bab. Ini baru pertemuan yang keempat, bab mat. Bab yang keempat, dan ada bab yang boleh ringkas, ada bab panjang ceritanya. Ya. Okey, alhamdulillah. Sebelum pergi kepada yang seterusnya, Ustaz bercadang hanya untuk kongsi yang ini je sebab masuk tajuk yang baru tu rasa tak sesuai dengan hari ini, tak nak bagi beban sangat, stres, nak supaya tuan-tuan dan puan-puan rasa qiraat ni tak adalah susah sangat. Kalau di kita terang dengan susah payah, memang rasa susah. Okey. Sebelum masuk kepada yang ditunggu-tunggu, kalau ada persoalan, masih awal lagi ya, awal lagi ni. Boleh siapa nak cuba tanya sebelum Ustaz yang tanya? Ustaz, nak tanya ya. Ustaz, muka surat
Yang tadi itu kan, yang enam harakat wasli dengan wakaf tu kan, dia kata situ enam harakat wasli, lepas tu enam harakat dengan raum. Ustaz boleh tak bacakan ayat tu yang wama kana Allah tu dekat dalam buku ni, muka surah 27? Boleh Ustaz? Dengar tak? Ya, kita patah balik. Ni ya, yang ni ya. Okey, ya. Yang ni. Okey, baik. Ayat ini dia boleh 15 wajah. Ah, banyak tu 15 wajah. Ya, terkejut tengok 15 wajah. Tapi bila di kita tengok hitung-hitung itu tak adalah susah sangat. Copy paste, copy paste saja. Okey, soalan tadi adalah berkenaan dengan ismam kan? Ismam dengan raum. Ah, ya. Okay, macam mana bunyinya? Macam mana bunyi? Macam mana bunyi nak buat ismam, macam mana bunyi nak buat raum? Okey. Contohnya lah, kalau kita katakan dalam ayat ini dia ada mad badal, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, itu mad badal. Okey, bila kita kaitkan dengan innallaha binnasi larauf, kalau nak waqaf, kalau nak waqaf, kalau waqaf, tapi kalau tak waqaf, rasanya tak adalah pecah. Kalau tak waqaf dia tak akan jadi sampai 15 lah. Di mana dia akan follow yang imanakum tu, berapa rakat. Kalau imanakum 2, la ra'ufun pun 2. Ini kalau wasal. Kalau imanakum 4, la ra'ufun 4. Kalau imanakum 6, la ra'ufun 6. Tapi kalau kita waqaf dengan track mad badal imanakum tu 2 harakat, itu pun kalau tuan-tuan dan puan-puan sambung, وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمُ إِنَّ اللَّهُ, kalau pun sambung. Kalau tak sambung, tak pecahlah dengan wajah-wajah yang banyak tadi. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمُ. Okey, stop. Kemudian, diulang. إِيمَانَكُمْ 4. Kemudian diulang lagi. إِيمَانَكُمْ 6. Jadi habis gitu saja. Innallaha binnasi laraufur rahim. 2. Laraufur rahim. 4. Laraufur rahim. 6. Itu saja bacaannya. Tak terkeluarlah sampai 15. Cuma dalam kitab. Dalam kitab usul riwayat waraj, dan ustaz refer kepada kitab ya dalam bahasa Arab. Mengambil contoh yang ni. Jadi ustaz pun pakai contoh yang ni. Yang ni juga dalam ustaz masukkan dalam buku ustaz. Sepatutnya kena cari contoh yang lain yang memang kita akan wakaf punya ya. Jadi tak apa. Kita meraihkan apa yang ada dalam buku dalam bahasa Arab itu yang disusun oleh ulama ulama yang terkenal juga dalam menulis usul riwayat waraj tersebut. Jadi ceritanya ialah kalau kita baca dua harakat imanakum sampai di la rauf, kita buat enam dulu. La rauf. Mungkin nanti jumpa kalimah yang lain, ayat yang lain, pattern yang gini, formula yang macam ni, kita dah tahulah nak buat macam mana ya. Mula-mula enam. Kemudian empat. La rauf. Empat. Kemudian dua. La rauf. Habis. Kemudian kita buat ismam. La ra'uf. Matikan fa. La ra'uf. Matikan fa dulu. Makhraj pada fa dulu. Uf. Lepas tu baru muncung. Dia takkan bunyi. Dia tak ada bunyi. Hanya isyarat bibir je. La ra'uf. Tolak je bibir. Tuan-tuan dan puan-puan, tolak bibir je. Ya? Itu sebagai menunjukkan ismam. Faham? Buat enam, la ra'uf. Kemudian empat, la ra'uf. Ha, masa sebut fa tu, dia masa sebut fa, bibi tak muncung. Masa kata la ra'u, la ra'u, itu memang kena muncung. Jangan senyum. La ra'u, jangan senyum. Masa kata u tu memang muncung lah. Sebab baris depan, la ra'uf. Bila sebut fa, bibir kembali dengan keadaan kita tarik semula, tak muncung, dengan meletakkan gigi kita kenakan kepada bibir,
bahagian dalam, bahagian basah sebut sebagai bibir bahagian dalam. Fa kan, bila sebut fa, bibir yang bahagian dalam ini kita kenakan kepada kepada gigi yang sebelah atas, ya, sebelah atas ni, bibir sebelah atas. Okey, baru muncung. Kemudian kalau raum pula, raum berapa harakat imanakum kita baca, maka la rauf untuk raum itu saja yang boleh baca. Kada harakat yang sama. Kalau dua imanakum, la rauf untuk raum pun dua harakat sahaja. Raum ni bunyikan sedikit. La raufu, la raufu, bunyikan fu. Tapi jangan bunyi fun, bunyi fu saja. La raufu. Bunyi fu sedikit saja. Okey, itu dua. Kalau imanakum empat, la raufu, bunyikan empat, panjangkan la raufu, baru dibunyikan fu. Maknanya raum tu, raum istilah yang kalau belajar hafs pun ada ada istilah raum itu, satu per tiga harakah. Orang yang dekat dengar, orang yang jauh tak dengar. Itu istilah raum. Cuma kena ingat panjang la rauf berapa harakat dia semasa raum, bergantung badal wasli berapa harakat. Itu saja kunci dia. Jadi senang kita faham. Senang kita faham. Ya. Yeah? Okey. Kalau ismam, ismam boleh je. 2 4 6 boleh je. Macam kita belajar haf, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Boleh 2. Nasta'in. 4. Nasta'in. 6. Boleh 2 4 6. Jadi ismam dia boleh semua. 2 boleh, 4 pun boleh, 6 pun boleh. Raum pun boleh juga 2 4 6, tapi dia terikat dengan badal wasli berapa harakat. Okey. Baik. Boleh. Boleh, insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Ustaz. Boleh ya Ustaz, yang Ustaz nak tanya. Okey. Kalau ajar. Ada dalam ayat tu ada tiga wajah, maknanya kalau sekali kita baca tidak semestinya diulang-ulang ikut wajah tu kan. Kalau kita nak guna enam wajah, enam harakat, maknanya kita guna enam aja lah. Macam mana tu? Tak berapa jelas sikit. Ulang sekali lagi. Begini Ustaz, macam contoh dalam ayat tu ada tiga wajah. Boleh baca okay. Empat, boleh baca dua, boleh baca enam. Kalau kita nak baca enam, tak perlulah kita nak ulang baca dua ke apa semua. Cuma sekali. Oh, soalannya. Lafaz lah maksudnya. Okey. Maksudnya untuk mak badal lah ya. Mak badal maksudnya. Ajar tanya tentang mak badal lah ya. Mak badal. Soalannya mak badal boleh dua, boleh empat, boleh enam. Adakah perlu diulang-ulang kan? Atau ambil satu aja? Jadi dia bergantung kita talaki dengan guru kita. Guru kita buat macam mana? Ada setengah guru kita yang minta kita ulangkan semua mak badal. Jumpa mak badal, kamu kena buat 2, 4, 6. Jumpa mak badal, 2, 4, 6. Itu ada guru yang begitu. Jadi kenapa dia buat begitu? Dia nak ajar semua wajah. Semua wajah-wajah, semua track. Semua track dalam riwayat waraj. Maka orang yang dapat belajar semua track, dia beruntung. Dia beruntung kenapa? Nanti dia nak mengajar murid dia, dia boleh ajar apa-apa dia, yang track dia boleh ajar. Sebab dia dah belajar. Dia dah talaki. Baik, ada yang talaki dengan guru dia, dia cuma ambil satu track je. Dia ambil mak badal dua harakat je. Jumpa mak badal dua harakat. Jumpa mak badal dua harakat. Jumpa mak badal dua harakat. Maka dia dapat dari guru dia hanya dua harakat. Jadi untuk dia ajar kepada murid dia, dia cuma mampu ajar yang dua harakat. Dia tak mampu untuk ajar empat, dia tak mampu untuk ajar yang enam. Kalau ajar pun, dia tidak ada sanadnya yang empat, yang enam. Dia cuma ada sanadnya yang dua sahaja. Dia begitu. Kalau okay. Kita baca Al-Quran, kita boleh pilih salah satu ke Ustaz? Kalau kita baca untuk dapatkan kita nak tilawah biasa sempena Ramadan, nak tadarus, nak membaca, nak tilawah Al-Quran seperti mana hafs, tak ada masalah, pilih satu je. Pilih satu je, tak perlu semuanya.
satu jalan, satu track je, dua rakaat sampai khatam. Boleh. Ataupun empat rakaat sampai khatam. Boleh. Sebab kita dah belajar dengan guru kita semua. Kita dah belajar dengan guru kita, kita dah talaki dengan guru kita ke semua track. Maka bila kita nak baca sendirian, kita bebas nak pilih dua, nak pilih empat atau nak pilih enam. Tapi kalau kita bertalaki dengan guru kita, mak badar cuma baca dua harakat saja, masa maka bila kita baca tilawah bertadarus sendirian, bulan Ramadan atau bulan yang lain, kita cuma boleh baca dua je. Tak boleh baca empat. Tak boleh baca enam. Kenapa tak boleh? Bimbang yang kita baca empat, yang kita baca enam itu tersalah track pada hukum yang lain. Kerana waraj ini, mad badal dia ni banyak kaitan. Hari ini kita tengok dia berkait dengan mad lin. Nampak tak? Hari ini kita belajar mad badal kaitannya dengan mad lin. Kalau baca mad badal dua, mad lin macam mana? Kan? Dan juga kita belajar juga mad badal kaitan dengan badal waqfi. Badal waqfi. Nanti kita akan belajar pula mad badal kaitan dia dengan yang fatah taklid. Masa dua boleh tak nak taklil, masa empat kena fatah boleh tak, masa enam macam mana tempat yang fatah taklil. Jadi dia track dia tu orang panggil banyak formula. Jadi sebab itu kalau kita belajar semua wajah, maka kita tahu tracknya, jadi bebas nak baca mana-mana wajah. Kalau talaki dengan guru, satu track je, tapi baca sendiri kan, satu track je lah. Baik, terima kasih Ustaz. Sama. Begitu jugalah dalam solat kalau nak baca waraj dalam solat, pilih satu track jelah. Satu track. Jangan dah ulang 2 4 6. Tak buat gitu. Dia macam gini. Kita belajar hafs, dia ada satu tariq Syatibi, ada satu tariq Jazari, betul tak? Ada Syatibi, ada Jazari. Jadi kalau pilih tariq Syatibi, bawa Syatibi jelah. Kalau pilih tariq Jazari, bawa tariq Jazari je lah. Jadi kalau kita kata tariq Jazari makmum fasih, boleh juga dua harakat. Kan? Bila kata tariq Syatibi makmum fasih, dia kena empat. Kalau baca surah Al-Kafirun, Qul ya ayuhal kafirun, pilih satu tariq je lah. Pilih Syatibi je. Jangan sekejap Qul ya ayuhal kafirun, tariq Jazari. Qul ya ayuhal kafirun, tariq Syatibi. La a'budu ma ta'budun, tariq Jazari. Jadi dalam solat pun gitu, kita umum ya. Tak perlu pilih satu track saja ya. Okey. Alhamdulillah, boleh. Ada lagi Ustaz, kita nak tanya Ustaz. Satu last nak tanya. Ustaz. Boleh Kak Saidah. Kak Saidah ni tertinggal muka surat. Ya, buku ke tertinggal? Buku tertinggal muka surat ke Kak Saidah? Tak tertinggal. Ustaz ajar, Ustaz terangkan tadi mad badal dengan mad lin dalam satu ayat. Muka surat berapa Ustaz? Muka surat berapa? Muka suratnya adalah kejap ya. 28. Muka surat 28. Boleh rujuk. Senang je ni. Dah ada jadual. Ikut arahan dia nak tekan minyak berapa kilometer sejam tu. Kalau buat ini dua, yang sana berapa. Ikut formula je. Tak susah ya. Cuma nak ingat tu je yang susah. Nak baca rasa tak ada masalah. Bagi Ustaz lah. Ustaz rasa tak ada masalah kalau follow. Kalau faham betul-betul arahan ini. Kamu panjangkan mad badal dua harakat sampai di mad lin kamu panjangkan empat harakat. Rasa dah boleh buat. Betul tak? Cuma nak ngingat ni je. Nak ngingat ni memang susah sikit. Kecuali macam mana boleh ingat? Bila dah selalu. Ustaz ni, Ustaz tak hafal ni. Tak adalah Ustaz duduk sekejap, duduk diam, hafal. Dua, empat. Dua, empat. Empat, empat. Enam, empat. Enam. Tak ada. Tapi dia ingat dengan sendiri bila kita selalu ulang kaji, selalu baca. Ustaz setiap hari bertalaki dengan guru ustaz dua kali sehari.
dua kali, pagi talaki, malam talaki, pagi talaki, malam talaki, sampai sebulan setengah lebih kurang gitu, khatam waraj. Khatam waraj. Jadi sebab tu boleh ingat, sebab kita dah selalu jumpa, bukan berjumpa sekali seminggu, setiap hari. Jadi alhamdulillah lah boleh ingat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan pun boleh juga boleh ingat. Syaratnya kena jumpa kerap lah. Okey, baik. Alhamdulillah. Okey, dah cukup dulu ya. Kita pergi pada soalan yang Ustaz nak tanya pula. Hari ini Ustaz dimaklumkan tuan-tuan dan puan-puan bertuah kerana ada dua hadiah. Ada dua hadiah rezeki betul lah tuan-tuan dan puan-puan ni. Hadiah untuk yang dapat jawab dengan betul. Okey, soalannya yang pertama, sebelum itu kita bagi peluang kepada yang belum menjawab. Sekiranya tak ada orang yang belum menjawab, tak nak jawab-jawab ni, maka kita bukalah pada yang telah pun jawab dan jawab. Ya? Betul ya? Kak Ros gitu ya? Okey, baik. Okey. Soalan pertama, apabila mad badal dibaca dengan dua harakat, berapakah kadar mad pada mad lin dan pada badal waqfi? Kalau mad badal dua harakat, mad lin berapa harakat? Dan badal waqfi pula berapa harakat? Senang je, angkat tangan. Hadiah menarik ni, hadiah ni. Hadiah memang menarik. Alhamdulillah. Mad badal dua harakat. Mad lin berapa harakat? Dan badal waqfi pula berapa harakat? Baru je belajar tadi kan? Tengok. Tak ada masalah. Jawab seperti mana dalam buku. Tapi Ustaz tak cakap lah muka surat berapa dalam buku. Okey. Ada orang angkat tangan ke ni? Ustaz tak perasan ni. Takkan ni tak ada orang angkat tangan ni. Cepat. Oh, Kak Nuraini, pernah jawab tak? Kalau dekat group, dekat group ni tak pernah lagi lah. Group lain dah pernah. Okey, okay. Bagus. Kalau group ni tak pernah jawab, memang boleh jawab. Dekat kelas ini belum lah. Kelas hari lain dah. Kelas hari lain dah. Kelas lain yang lain lah. Bukan dengan Ustaz kan? Kelas Hamzah. Hamzah dah. Oh, Hamzah dah. Oh. Kelas hari Senin je belum. Yang belum. Bolehlah terima ya. Sebab dah tunggu 2 minit tadi. Tak ada orang nak jawab. Okey, silakan Kak Nurini. Kalau belum jawab untuk waraj, boleh jawab untuk waraj. Semua dua-dua-dua Ustaz. Dua mad badal. Dua mad lin. Dua badal waqfi. Semua dua ya. Kenapa dua pilih dua mad semua lin. Ni? Yang mad badal. Satu pun dua juga. Mad lin. Mad lin yang kita belajar tadi. Mad lin yang kita belajar tadi waraj. Berapa harakat ya? Ada sebut dua harakat tak? Tak ada eh? Tak ada Noaini? Saya jawab. Noaini? Okey. Okey, kita bagi peluang pun. Saya jawab. Dia sebut kafar. Kafar. Dua harakat, dia sebut kafar. Nanti sekejap. Ni suara daripada siapa ni? Daripada mana ni? Mekah ke Madinah ni? Suara tak nampak tadi. Siapa yang tadi bunyi? Saya Ustaz. Saya nak jawab. Kak Aminah. Ya. Yeah. Okey Kak Aminah. Kak Aminah belum jawab lagi kan? Okey, belum. Saya peserta baru. Oh, peserta baru. Okey, peserta baru cukup berani, silakan. Dua kos dan dua. Mula-mula dua, lepas tu lean kos dan the other one is two. Dua. Oh, semua. Semua dua sama dengan Kak Nuraini jawab. Tak, yang kos tu tak ada mat Ustaz.
Okey, kos yang tak ada mat. Kos ada mat. Okey, faham. Faham. Yang kos maknanya tak ada mat. Bermakna yes. Pertama modal dua harakat, kemudian yes. Kos mat, kemudian tanpa yang mat. And then dua. Okey, juga tak berapa tepat lagi jawapan tu. tak tepat lagi. Namun Kak Afsah daripada Baitul Maqdis nak cuba menjawab. Tapi Kak Afsah belum jawab lagi ke sebelum ni untuk Warash? Tak ingat saya belum Ustaz. Kak Afsah macam dah pernah jawab tapi tak ingat. Hamzah ke Warash? Okeylah saya Kak tak jawab. Ustaz, boleh saya cuba jawab Ustaz? Kak Natra macam dah ada juga kan? Saya belum. Saya cuba jawab. Boleh jawab tak? Kak Afsah pernah jawab. Boleh saya jawab tak Ustaz? Nanti Kak Natra, nanti kejap ya. Kejap. Yeah. Saya dah ada jawab Ustaz. Saya dah ada jawab dulu. Hamzah ke Warash? Saya rasa Hamzah. Rasa Hamzah. Kalau rasa Hamzah, Warash. Atau dulu Kolun kan? Tak, saya Kolun tak ikut Ustaz. Oh, Kolun tak ikut. Baik, baik. Okey, boleh silakan Kak Afsah, Kak Natra nanti kita bagi pada Kak Afsah sebab tadi dia dah nak cuba. Silakan. Tapi jawapan saya sama dengan yang sebelum ni. Itu dengan dua baca mat badal dua. Matlinnya baca biasa dan badal wafinya baca dua. Okey, maknanya tak betul jugalah sebab Ustaz dah cakap tadi Kak Noin pun tak tepat, Kak Aminah tak tepat. Okey Kak Natra sekarang. Okey Ustaz, saya agaklah ni ya. Mak badal dua, mak lin empat, mak tu dua. Mak badal dua, mak lin empat, mak badal wakfi dua. Ayah. Tak betul juga. Tak betul juga Kak Natra. Nak cuba Ustaz? Okey. Cuba Ustaz. Siapa cuba-cuba ni siapa ni? Tak nampak. Aisyah. Aisyah tadi. Aisyah. Kak Aisyah. Kak Aisyah Ahmad. Ya. Yeah. Okey Kak Aisyah. Okey saya cuba eh. Salah tak pula Ustaz eh. Kita cuba. Mak badal dua harakat. Lepas tu mak lin tu empat harakat. Lepas tu wakfi tu enam. Kemudian kita pergi empat. Kemudian kita pergi dua. Ya yeah, betul. Betul Kak Aisyah. Alhamdulillah. Dia macam tu. Dia mak badal dua. Bila kita baca mak badal dua, kita refer kepada formula yang bertemu mak lin. Kan ada sebelum ni kan ada dalam jadual itu mak badal dua dalam muka surat 28 tu ada tu. Mak badal dua, mak lin empat. Ustaz tak cakap kalimah sawatikum. Bukan sawatihima. Bukan. Ini yang umum, mak lin. Bukan kata kalimah sawatikum atau sawati. Jadi mak lin empat, badal wakfi yang ma'arid lisukun mustahzi'un tadi. Mustahzi'un, formula yang tu. Jadi kalau baca amanu dua harakat, mustahzi'un kan boleh enam, boleh empat, boleh dua kan? Itulah jawapannya. Alhamdulillah Kak Aisyah. Alhamdulillah tahniah kepada Kak Aisyah. Dapat Ustaz, saya nak keluar dulu boleh Ustaz eh? Saya nak keluar dulu boleh. Ada belum masak lagi. Terima kasih Ustaz. Okay, sama. Soalan yang kedua terakhir untuk hari ini, berapakah kadar mat pada mat lim bagi kalimah yang berwarna merah di bawah ketika wasal dan ketika wakaf bagi riwayat Warash? Silakan angkat tangan. Angkat tangan. Angkat tangan. Angkat tangan. Berapakah kadar mat lin kalimah berwarna merah kalau nak wakaf, kalau nak wasal? Kak Afsah macam geram-geram. Silakan Kak Afsah. On mic. Sama ada dibaca empat atau enam, sama ada wasal atau wakaf. Macam mana? Macam mana? Dibaca sama ada wakaf atau wasal, boleh baca empat atau enam.
harakat. Okey, boleh baca 4 dengan 6. Wasal dengan wakaf. Tak betul, tak betul. Salah. Salah Kak Nuraini sekali lagi. Kak Nuraini mencuba. Wah, macam main bola pula. Ha. Dilambung kepada Kak Nuraini. Sila Kak Nuraini. Okay, saya nak try je. Okay, kalau dia wafal 4 atau 6. Tapi kalau dia wakaf 2, 4, 6. Okay, kalau wasal 4, 6. Kalau wakaf 2, 4, 6. Eh, macam mana? Kalau wasal... Kalau wakaf 2, 4, 6. Gitu Kak Nuraini? Ya, kalau wakaf boleh 3 wajah 2, 4, 6. Tapi kalau wasal 4 atau 6. Jawapan tak betul juga. Last kali tak betul juga. Kak Nurhayati. Kak Nurhayati pernah jawab tapi ustaz tak ingat last. Nurhayati tak boleh. Sorry Hayati. Nanti kita pilih yang sama. Okay. Oh ya kan. Belum jawab. Nanti. Tunggu kalau ada orang lain. Nurhayati ni memang hebat, boleh jawab. Kak Ros pun macam geran nak jawab tapi dia tahan juga dia bagi pun. Tahan bagi orang lain. Okey, siapa lagi? Ni yang saya nampak kat Siti Junaida tak ada. Senang aja ni. Dia tak ada Hamzah. Bagi clue. Nak kena bagi orang menang. Sebab dah nak buka ni. Dan nak buka ni, jangan nak bagi clue. Dia tak ada Hamzah. Masak ni. Tak ada Hamzah ni. Ha, yang tak kita ada Hamzah ni. Macam mana baca tak ada Hamzah? Kalau tak ada Hamzah, macam mana? Macam mana untuk waras kalau tak ada Hamzah? Kalau wakaf, hafnya macam mana hafs? Hafs macam mana kalau dah tahu hafs? Rasanya tak ada masalah untuk waras. Tapi kalau hafs pun kita confuse lagi half di sini, mungkin tak dapat jawab untuk waras. Saya bagi Kak Aminah. Ustaz, Kak Aminah try. Okay. Kak Aminah tak jawab salah tadi. Okay, kalau wasal dua. Kalau wasal dua. Kalau wasal dua. Okay, wasal kan. Waras satu. Okay. Tak salah ke? Kalau wakaf 246. Okey, kalau wasal 2, maksud Kak Aminah wasal 2 itu ialah tanpa mat. Betul Kak Aminah kan? Tanpa mat lah. Dua itu bermakna tanpa mat. Jadi yes, kalau kata 2 tanpa mat, jawapannya betul lah. Cost di situ maknanya tanpa mat. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad tanpa mat. Yes. Maknanya kos. Nasib baik ustaz. Nasib baik ustaz bantu. Betul. Bukan salah. Betul lah tu Kak Mina, betul. Wow. Tapi kalau kata kos itu dua harakat, jawapan salah. Tak. Tanpa mat. Itulah, betul lah tu. Maknanya, Ustaz nak bagi maklum kepada yang lain. Ya, maklum kepada yang lain. Kalau baca dengan dua harakat tarakai fa'ala, jawapannya salah. Atau bacaan begitu salah. Yang sebetulnya ialah tanpa mat langsung. Tarakai fa'ala rabbuka bi'an. Okey, tahniah kepada Kak Aminah yang dapat jawab dengan betul pada soalan tersebut. Okey, rasa macam soalan tu dah mudah ya. Alhamdulillah. Jadi Ustaz bagi kena saya jawab. Okey, baiklah, alhamdulillah kita selesai pada petang ini berkenaan dengan pembentangan metodologi riwayat waras. Insya-Allah kita bersambung lagi pada pertemuan akan datang. Cuma saya tak ingat akan datang minggu depan tu on lagi ke dah tak on lagi. Mungkin dah boleh maklum sekarang ke? On lagi ke minggu depan ni, hari Isnin? Datin? Kita pulang ke ustaz kot. Yang ustaz ingat cuti raya tu off lah. Tapi, cuti raya Khamis dengan Jumaat 13-14. Khamis
Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu tu semua Ustaz lock off semua kelas. Okay. 17 lah. 17 yang tak ada. Yang dekat ni belum raya lagi. Jadi Ustaz belum. On. On. Okay. Okay. Jadi insyaAllah kita bertemu pada minggu depan ya. Jangan lupa untuk besok last untuk qiraat hamzah, kita selesaikan metodologi untuk qiraat hamzah. Lepas tu off, kita sambung balik pada pertemuan yang akan datang dengan teknik yang lain berkaitan dengan qiraat hamzah juga insyaAllah. Okay, wallahu a'lam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah ya Tuhan kami, rahmatilah kami dengan Al-Quran, jadilah Al-Quran sebagai pemimpin kami, cahaya, petunjuk dan rahmat kepada kami. Ingatkan kami, ya Allah, apa yang kami lupa dari Al-Quran, ajarkan kami, ya Allah, apa yang belum kami tahu daripada Al-Quran, berilah kami, ya Allah, kekuatan dapat baca Al-Quran, dapat belajar Al-Quran, dapat mengajar Al-Quran sepanjang malam dan siang, jadilah Al-Quran sebagai syafaat kepada kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah rezeki, usia dan ilmu kami, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Wassalamu 'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukran Ustaz. Selamat puasa.